Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa bersama saya Nurul Hidayah Nawai dalam semasa tujuh malam. Berikut antara tumpuan di jam ini. Moratorium atau penghentian sementara akan dikenakan atas semua aktiviti pelembungan bauksit di Pahang selama tiga bulan bermula 15 Januari ini. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, keputusan itu dibuat dalam mesyuarat Kabinet hari ini. Jelasnya pihak terlibat perlu bertindak segera berdasarkan langkah ditetapkan bagi menyelesaikan pencemaran kesan aktiviti berkenaan. Kerajaan Negeri Sembilan tidak bercadang mengharamkan penjualan vape setelah mengambil kira kepentingan pengguna bukan Islam. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Hassan bagaimanapun menegaskan penggunaan vape tetap diharamkan dalam kalangan umat Islam. Ini selaras dengan keputusan Majlis Fatwa Kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam baru-baru ini. Kastam Perlis merampas 99 kg ganja yang cuba diseludup ke negara ini dari Thailand oleh pasangan suami isteri warga Malaysia. Pengarah Kastam Perlis Kamarudin Jaafar memberitahu pasangan berkenaan ditahan ketika melalui pos wang kelian sempadan Malaysia Thailand. Ganja berkenaan ditemukan di bahagian ruang barang dan tempat duduk belakang kereta proton wajah yang digunakan suspek. Kes tata tertib membabitkan pegawai dan anggota polis di Kelantan berkurang kepada 58 kes tahun lalu berbanding 69 kes pada 2014 iaitu penurunan sebanyak 16%. Jelas Ketua Polis Kelantan Datuk Mazlan Lazim jumlahnya akan terus berkurang dan pihaknya menyasarkan sifar menerusi pemantapan sistem kawalan disiplin dan dadah SKDD sedia ada. SKDD itu turut melibatkan pengisytiharan harta pegawai dan anggota terlibat. Jualan murah hanya boleh diadakan jika 70% daripada kesemua barangan dalam sesebuah premis diberi tawaran diskaun. Dalam satu kenyataan, KPDNKK menjelaskan tempoh jualan murah juga tidak boleh melebihi 30 hari. Kelulusan daripada KPDNKK, nombor pendaftaran dan tarikh jualan serta logo KPDNKK hendaklah dicatatkan dalam apa jua pengiklanan sebelum peniaga memulakan jualan murah. Bagi mengurangkan peratusan potongan harga padi, Lembaga Pertanian Kemajuan Mada giat menjalankan kempen kualiti hasil padi dengan fokus penghasilan padi lebih berkualiti. Dalam satu kenyataan pengerusinya, Dato Osman Aziz berkata, kempen dapat membantu meningkatkan hasil padi petani. Bermula 1 Januari lalu, skim subsidi harga padi ditingkatkan kepada RM300 setiap tan berbanding RM248.10 sebelum ini sekaligus menyaksikan proses pemutuan sebenar akan dijalankan. Korea Utara tidak akan menghentikan program nuklearnya dan akan meneruskan usaha itu bagi melindungi negara berkenaan daripada dasar pemusuhan Amerika Syarikat. Pelbagai negara menyalahkan Korea Utara termasuk Majlis Keselamatan PBB yang mengecam sekeras-kerasnya sebarang tindakan yang melanggar resolusi PBB. Kira-kira 10 pagi tadi, Agensi Kajian Geologikal Amerika Syarikat mengesan gempa bumi 5.1 magnitude di timur laut negara itu. Agensi Meteorologi Korea Selatan pula memberitahu gempa bumi itu dikesan berhampiran tapak nuklear Korea Utara, lokasi sama yang dikesan semasa ujian ketiga nuklear Korea Utara. Berikut antara tumpuan lainnya. Ujian bom nuklear hidrogen pertama Korea Utara turut dirasai di kawasan timur laut China, iaitu kawasan sempadan dengan negara berkenaan. Kegaran menyebabkan beberapa bahagian di Taman Permainan, sebuah sekolah tinggi di wilayah Cilin, retak memaksa penduduk dan pelajar mengosongkan kawasan berkenaan. Pejabat Cansler Jerman Angela Merkel di Berlin ditutup sementara susulan ancaman mencurigakan diterima pihak berkuasa negara itu. Juru cakap Polis Persekutuan Jerman memberitahu berikutan ancaman berkenaan pihaknya sedang melakukan pemeriksaan rapi di kawasan terlibat. Baik laporan lebih terperinci dalam nasional 8 kurang sejam dari sekarang. Saya Nurul Hidayah Nawai. Salam sejahtera salam satu Malaysia.